Secawan Bersama Moliano. Podcast ini untuk semua. Kalau ada tersilap kata, harap maaf sahaja. Secawan Bersama Moliano. In the year of the fox came a time, remember well, when the strong young men of the rising sun heard the tolling of the big black bell. One day in the year of the fox, when the bell began to ring, when the time had come for one to go to the temple of the king. There in the middle of the circle he stands, searching, seeking. Just one touch of the strong right hand, they know of the temple and the king. Now I know how you all feel. Tak salah ni time waktu you minta lagu Rolling Stone kan, time orang tengah sama. Sikit dah harap tu lah. Kisah lama kan. Best okay lah. Eh, dah kita tukar genre lah. Tukar genre pula? Alah, siapa kita pula nak jemput ni kali? Tak ada, lagu apa kita nak main eh? Lupa pula. Lagu apa eh? Kita lagu Melayu pula lah. Daun Putih tadi. Eh, tu Pok Yoye, sorry. Pok Yoye. Tak lah. Pok Yoye. Okay, tak lah. Ni kali kita main funk. Boleh pak. Boleh Funky pak. Chicken. Funky chicken lah. Yes. Tapi Pak Bo tak boleh lah. Tadi dah apa, medley kan. Itu lagu rendah-rendah, senang lah kan. Eh, Funky Chicken, kita pakai badan pula lah, joget. Joget boleh. Siapa nak nyanyi? Siapa nak tanggung ni? Itu juga. You have anybody in mind? Siapa? Apa kata kita panggil
artis undangan yang pertama. Alright. Okay? Tahu siapa tak? You panggil nanti, I panggil. I kenal dia agaknya. Okay. Mari kita panggil Ryzall Noh. Yeah. Baik, Pak Noh. Hey, apa khabar, brother? Baik, Pak Noh. Yeah. Okay. Okay, Ryzall. Okay. Sekarang Ryzall tengah buat apa? Tengah buat beberapa single lah. Hey. Salah satu single dengan Pak Noh lah. Ya ke? Accent pula. Saya tak tahu eh. Accent. Ya ke? Alamak. Lagu cover apa? Bukan eh? Bukan, bukan. Jangan-jangan. Pak Amol dah serik buat lagu cover. No cover-cover. No cover. No cover-cover. Macam ada story je. Dia pun tahu juga. Dia pun tahu juga. Kecoh lah. Itulah Ryzallnya pasal ni. Saya tak? Saya lebih pasal. Orang dah bilang itu lagu. Pamu tak involve. Betul, tapi betul. Ryzall sendiri kan nak. Okey lah, tak apa. No problem. Pedulikan ni semua. Nyari kita funky chicken ni. Sebelum tu kita cacah lah. Cacah dulu? Ya, cacah terus pergi funky. Set. Okey. On. Right on. Okey. Black Magic Woman. Wow. Alright. Secawan Bersama Moliano.